Parra, Lagi. parra. Hoi. A tu di sì. Ih, kayak kayak helmet ada dah. Di last tadi helmet ada dah. Ni last. Satu tu Pan, pan. kayak entry. Nice. Kita rush. Di kurang satu. Dalam eh. Ah, dalam bis. Pam bos. Alah, deras. Sedikit dulu. Gambar ke bos? Nice. Tembak bos. Body bos. Sofa. Di belakang kanan bos. Kanan kanan. Kanan kanan. Halo. Nice try bos. Aduh, ada tak? Di kabar satu lah. Pantat dia tahu pun dia. Habis lah. Lagu ABC ada satu. Kejar gila boleh kot. Yelah. Okay. Di arah tu. Cepat tu je. Spawn ada. Spawn dia. Nice. Lagi satu eh.
top. Down. Yeah. Nice. But top ada ya. Nice. Top je. Apa set top ni? Tak tahu lah. Apa set? Nice. Sorry. Tak ada, tak ada. Tak apa, tak apa. Kita dah rasa lah ni. Kan? Baik. Ya, ya, tengah sikit. Eh, top, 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 top. Ada klemo, ada klemo, ada klemo. Last. Dalam ni. Thank you. Thank you. Ni main kelima je lah. Itu je kita mampu. Tawakal je lah. Kita camp lah, kita camp lah. Buat dia kelima. Jaga E. Nah, luar E ada. Eh, dah masuk eh. Eh, dah masuk. Nice. Lagi satu eh. Fuck, storage, storage. Bapak lah. Terkemon. Babi. Kodok je situ. Aku rasa dia nak ride so far ni. Dah masuk lah. Hmm, dah masuk lah. Nice. Nice. One more, one more. Come on, one more. Pecahkan Robo Streaks. Hey. Boss, boss. Boss smoke ke? Aku dekat atas. Body, body, body. Baik. Ah, ada lagi ya. Give up, give up, give up. Ada dua, duduk kat sofa. Alah, nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Buat cedok apa tu? Pecahkan streak dorang eh. 34. Jaga E. 34. Sofa, sofa lagi, sofa lagi. Sofa, sofa bos. Wih, semua separau tu. Rest kita, rest kita. Anak datang eh. Nak keluar, nak keluar. Okay, okay, kamu, kamu, kamu. Lah, lah, lah. Semua parah, babi. Nak, nak. Rasa, rasa. Ha? Rasa, nak tak ada sepikit. Okay. Babi. Tak boleh tu. Okey lah, rush tak boleh lah. Kita camp, kita camp. Tapi kita kena jaga sofa eh. Sofa nanti dong.
Sofa paling bot. Tenar. Aku jaga kat sofa. Aku duduk kat sofa tu. Duduk dalam smoke dorang. Masuk. Spawn lah. Masuk. Ah, rest, rest. Alamak, dia tak ada dalam call. Dia tak ada dalam call. Rest, rest. Rest, rest. Bapak ada tak beda lah ke? Kaman, kaman, kaman. Kena menang ni. Aku duduk dalam smoke dia. Bapak. Okay, okay, okay. Sofa lagi, sofa lagi. Sofa sedikit. Nak sedikit. Masuk, masuk, masuk. Dua, dua. Dua. Pergi, Mark. Dua. Lagi satu. Last. Share, share. Nice! Nice, nice lah, Kanat! Woo! Nice lah, Kanat. Nice lah. 5-8 buat apa?